Okay guys, kereta untuk test drive Subaru XB Forester, Nissan X-Trail, Serena, Proton, X50, Saga, Vios, Volkswagen semua ada. Tiguan, Passat, Arteon, Mini, Countryman, Mini 3 door, Peugeot, semua Peugeot ada, Mazda semua ada, CX-5, CX-8 semuanya ada untuk di test drive So jom kita tengok. Okey, kita masuk Kita berada di Setia City Convention Center Kita check-in dulu. Halo, apa khabar? Jangan lupa subscribe. Jangan main-main ni. Okey, ini dia punya event. Kita kena register dulu. Lepas tu boleh tengok kereta-kereta yang cantik. Ada counter custom custom. Okey, lepas scan code boleh datang ambil lagi draw dan ambil gift pack. Alright. Okey guys, kita masuk. Kita tengok kereta-kereta yang cantik ini semua race car dari mana? Boleh nampak motor apa ni? Harley Davidson boy. Ambil gambar dengan Harley Davidson. Okay. Ini Evo apa ni? Ada lagi. Ini 300 ataupun 350SX. Sama, ada 350Z, sorry. Okay. Dekat luar pula ada. Dekat luar pula kita boleh dengar bahawa ada event. Okay, event drifting. Event drifting oleh siapa? Official Ambassador Zen Lau. Okay, kita berada di Kalis Drive Auto Fair 2021. Okay, dia punya event di luar drift sudah habis. Kita kena tengok timetable sebelum. Amoy cantik. Tengok. Jangan main-main ni. Okay. Jom, kita boleh tengok kat belakang pula. Saya bagi review untuk event ni sajalah. Apa yang sedang berlaku Ada test drive kereta-kereta kat belakang semua ada. Tadi dah tunjuk sebahagian, ini sebahagian lagi kat belakang. Nissan Sentra pula. Nissan Almera, Navara, Serena, ada Mini Electric. Nampak Mini Electric ada off-road Dia ada off-road. Kita boleh tengok bahawa dia ada test drive off-road di luar. Okey, di belakang sanalah. Okay, tak apa, kita masuk ke dalam event hall untuk tengok apa yang sedang berlaku di dalam dulu. Okay guys, saya bagi tengok program siapa dah terlambat macam saya, tengok hari Sabtu dengan Ahad je lah aku tunjuk. Okay, 11:30 drift kita dah lepas. Lucky draw pukul 1, pukul 4, lepas tu pukul 4:30 ada drift lagi. Okay, hall tutup pada pukul 9. Korang kalau tengok video, korang boleh datang besok iaitu Sunday pukul 10 buka, drifting 11:30 kalau nak tengok. Lepas tu pukul 3 ada interview director. Lepas tu ada drifting 4:30 lagi. Last lucky draw pukul 7. Itu saja. Apa yang dapat? Ini dia. Lucky draw, stand a chance to win apa? Dapat kereta ke? Mungkin tidak. Five layer car coating saja, bukan kereta. Okey, kereta anda. Siapa Zen Lau? Ini dia Zen Lau. Okey. Ada banyak hadiah-hadiah lah daripada Lazada, daripada. Okey, itu saja. Okey, jom kita masuk hall kedua.
Ini dia layout. Outdoor directory dekat luar ada Volkswagen Custom. Dekat ada pre-owned, kereta pre-owned Kereta pre-owned daripada Bermas Wheelcock Custom. Okey. Dan ada outdoor, ada drifting, car wash 4x4 kita buat test drive 4x4 ialah off-road. Okey, jangan main-main. So ini directory kat dalam. Kat depan ialah Custom. Lepas tu Mazda, Kia, Peugeot, Bermas Group lah. Lepas tu mari ada Volkswagen Group, Nissan, Wheelcock Mini, Isuzu, Proton, Subaru, Toyota, Custom dan syarikat-syarikat yang kecil seperti Liqui Moly dan JPM pun ada kat sini. Okey, jom kita masuk. Kita tengok apakah kereta-kereta yang ada. Okey. Kereta apa yang ada? Sebelah sini Group Peugeot. Okey, ini adalah Mazda BT50. Okay, ladies and gentlemen, again it's a 2.2 liter turbo diesel engine, 199 brake horsepower, 440 newton meters of torque. It's an 11 seater. Of course, there are multiple configurations for you guys to choose from. It can be an 8-seater as well, whereby you guys can get a large group and seat 8 people inside this all-new Kia Carnival. Okay, of course it comes with the smart powered sliding doors, smart powered. Okay, ini Peugeot 5008 yang baru Rain sensing wipers, hidden wipers at the back, 12.3. inch touchscreen LCD. Ini pula 3008 yang baru. Okey, siapa Samsung belum tengok review, aku pergi tengok review. Kereta paling panas BT50 Mazda tadi, pickup yang baru. Ini lagi sebiji Kia Carnival. For more information on the all new Kia Carnival, come on over here to the Auto. Okey, Kia Carnival yang baru. Thing, although this car is not yet officially launched in Malaysia, you guys can Okay, aku tak boleh komen banyak sebab banyak orang bercakap bising sangat. Ini dia Kia Carnival yang baru. Okey, kita tengok spek dia. Ada 11 seat 11. Yes, power sliding. 100 liters of boot space right here. Touch screen, blind spot. Itu saja. Itu saja yang ada. Jom kita tengok dalam. Boleh tahan boleh tahan. Dia punya kualiti barang macam mana? Oh, nanti aku buat review kereta ni lah. Okey, nanti aku buat review kereta ni. Yeah, let's run. Come on, come on. Good morning everybody. Welcome power to door Auto. Adik tu tengah main dengan power door. 2021. Right here we've got 3 brands of vehicles. This week guys, Mazda BT50 pickup truck. We've got the all new Peugeot 3008 5008. Okay, apa lagi ni? Ini untuk mari, mari. Okay, mari. Lepas tu ada apa lagi ke atas? Ini showroom BMW X5, X1, the 3, 2 series. Apa kat depan? Depan ialah Nissan Nissan Navara, Almera, Serena. Okey, ini siapa belum tengok review saya boleh pergi tengok. Saya dah review kita ni. Okey. Siapa belum tengok review Almera? Saya dah buat dah. Banyak-banyak review Almera dah. Okey, ini dia.
Serena J Impal eh. Ini spek Impal black nampak hitam. Ini semuanya hitam nampak. Oi. Rim dia besar gila boy. Okey. Apa spek dia? 2.2 liter double overhead cam 150 PS 200 Newton meter torque. Ya, hai. 140,000 on the road. J Impal Highway Star package eh. Okey. Ini spek J Impal. Tengok dia punya sini semua. Oh, chrome habis. Jangan main-main. Kereta ni hitam. Siapa yang suka kereta MPV hitam? Aha, spek J Impal. Okey, sebelah sini. Sebelah sini spek Proton. Spek Proton eh. Ini Wilcox Proton. X50, X70. Saga Iris lah. Iris kat belakang. Nanti aku nak tengok Iris. Satu Malaysia cari Iris tak dapat. Ini pula Subaru. Subaru. Lepas tu Mini eh. Wilcox Mini. Nampak Mini dia. Kita nak tengok Mini ni. Mini Electric. Yang ni Mini Electric. Mini Electric. Cantik. Okey, berapa harga? Kita nak tahu harga saja. 217 eh. 217 470. Okey. 0 to 100 7.3 saat. Jangan main-main ni. Warna ni cantik eh. Warna hijau ni cantik. Okey. Apakah range dia? Kita nak tahu mana range. Range. Kita nak tahu berapa jauh dia boleh jalan. Kalau tak salah 250. Nah, ni. Okey, saya dah nampak range 232 eh. 232 km. Okey, lagi satu Mini Fido. Mini Fido cantik. Siapa belum tengok review, nanti pergi tengok review. Video akan keluar sekejap masa lagi. Dan ini warna biru eh. Kita review warna merah. Ini pula Countryman plug-in hybrid. Okey, warna putih. Siapa belum tengok review, boleh tengok review. Saya pun sudah review kereta ni. Ataupun video akan datang sikit masa lagi, besok atau lusa. Okey, yang ni standard lah. BMW 218i M Sport. BMW 330i M Sport. BMW X1 X-Drive 20i eh. Yang ni BMW X5. Dia punya model semua kelang kabut. X-Drive 45e eh. 45e M Sport. So tengok hidung dia begitu besar sekali. Tak boleh tahan. Okey, harga dia. Saya bagi dengan cepat. 439 lah. 439. Semua dapat. Dapat service package, dapat extended warranty. Kalau tak mampu beli extended warranty, jangan beli warranty. 418 eh. Okey, suka hati anda. Ini dia Wilcox. Okey, kita boleh nampak Wilcox, iaitu BMW Mini di belakang, Proton di belakang sana. So semua under Wilcox. Ini pula Volkswagen. Ada Volkswagen. Volkswagen Passat. Ada tengok siapa ni? DJ yang teruk, DJ yang hello. Okey, Tiguan eh. Ada Tiguan. Ini Tiguan ialah R-Line. Dari bumper dah boleh nampak kereta favorite saya. Dekat tepi Tiguan 1.4. Ini ialah Arteon. Itu ialah Golf GTI Mark 8 yang baru. Kita belum review ni eh. Kita nak review ni. Nanti saya tengok kalau ada masa, dia tak bising saya review kereta ni lah. Mark 8 eh. Mark 8. Ini GTI Mark 8. Boleh nampak bahawa dia punya rims dah lain. Rims dah lain. Garisan kereta lebih kurang sama lagi. Lampu di belakang ada IQ light. Nampak? IQ light. Okey, lepas tu di belakang sudah dikemaskan eh. Sudah dikemaskan. Dia punya garisan-garisan. The side remains almost the same lah as the Mark 7 7.5. Tapi dalam dah lain. Nampak? Dalam. Meter dah lain. Nampak? Ui.
Okey. Ha, ini pula warna Nado Grey lah. Warna apa nama dia? Tengok muka dia. Ha, ini R-Line. R-Line dia. Boleh tahan ni. Warna ni boleh tahan eh. Ha, nak beli. Member nak beli ni. Ha. Okey, kita intip enjin dia. Apakah enjin Golf GTI? Dia punya bumper lain eh. GTI dengan Golf yang biasa dengan R-Line, dia punya bumper lain. Nampak honeycomb grill di depan. Ini dia punya meter. Eh, meter pula enjin. Okey, pada korang yang suka tengok enjin. Okey, dia datang dengan IQ lights ke? Belakang IQ light, depan tak tulis eh. Belum tulis. Nanti saya check dia punya spek. Kita sekarang jalan-jalan saja. Jalan-jalan survey saja. Okey, Arteon, nampak Arteon. Oi, sexy gila boy. Okey, sebelah sini pula. Oi, banyaknya amoi cantik. Ha. Ada D-Max eh, Isuzu D-Max. Ini 4x2 ke 4x4? Itu yang saya nak tahu. Ini spek apa? Selalu tengok dekat belakang eh. Okey, yang ini spek 1.9 premium. Okey. Dua airbag ABS, ESC blind spot. Itu saja. So dia punya bulbar sports bar, sorry. Bulbar. Okey, ni belakang dia. D-Max 1.9 eh, sama aje, sama. Lebih kurang sama aja. Okey. Lebih kurang sama dengan abang dia, iaitu 3.0. Ini 3.0 eh, D-Max 3.0. Ah, okey, banyak korang yang suruh aku review kereta ni eh. Ah, yang suruh aku review kereta 4x2. Ah, ini dia. D-Max 4x2 datang dengan 1.9. Enjin 1.9, apakah beza dia? Tengok, yang ini 1.9 dengan 3.0 dengan 1.9 4x4 kat belakang sana. Nampak sama je dengan 1.9 4x4. Ya. Yeah. Dari segi dalam, kita intip sikit apa yang datang. Okey, D-Max 1.9 4x2 ABS ESC. Ha, itu saja, tak ada apa-apa yang lain. Ha, kita tengok kat dalam. Ini pintu dia. Ha, plastik fabric eh. Ha. Semua fabric, fabric. Oh, sebenarnya kalau kita tengok semua ni, kebanyakan barang-barang dia lebih kurang sama eh. Ha, ataupun kebanyakan barang-barang Mazda BT50 sama dengan Isuzu. So maka Mazda bekerjasama dengan Isuzu untuk mengeluarkan Mazda punya pickup. Okey, so apa harga? Harga individu RM101,000 lah. RM101,000, company samalah lebih kurang. Okey, apakah spek dia? By LED projector. LED daytime running lights, yada semua lebih kurang sama aja. Okey, saya nak tengok dia punya pickup saja. Power rating mana ni? Tak ada. Dia tak bagi. Kenapa? Kenapa dia tak bagi? Samalah, sama dengan enjin 1.9. Okey, ini muka dia. Boleh tahan, boleh tahan. Boleh tahan ya muka dia. Okey, saya lebih suka rim ni daripada rim D-Max 3.0. Okey, so ke belakang. Okey, ke belakang custom. Okey. Dia cakap, aku tak cakap. Where all of you can also check out right at the outdoor area where we've got the pre-owned vehicle. We've got 22 cars which is available right at the pre-owned vehicle area by Custom as well. So ladies and gentlemen, all those ones who check out, you want to test drive any of the model, make sure to come over and join us right now and check it out right at the outdoor area with Custom as well. And if you haven't checked out Tesla, of course we've got Tesla over here. This is once again, Tesla comes with lots of great exclusive
features from the exteriors and the interiors. Do check it out. I'm going to talk about it in a very short while. And of course, don't forget to also check out the CX-3 that we have right here from Mazda and the BMW X3 that we have right here as well. So those who want to get yourself a free gift, come on, join us right now. It's absolutely free, guys. Have you joined us or not? Come now, free. Come, join us. Register yourself. Can we have the iPad, guys? Any one of you? Yeah. Come and join us for Spin the Wheel. We're going to give you some freebies for all of you. It is absolutely free, guys. Absolutely free for all of you to register yourself. And what about this gentleman? Okay, ini kita pre-own. It's free, join us, it's free. Oh, Toyota. Lupa tengok Toyota. Ah, kita boring lah. Toyota Camry lah. Ah, tengok. Siapa yang minat Toyota? Boring lah. Okay, tapi tak apa, kita kena tengok juga. Check it out. Okay. We can arrange for you. Ah, ini kita yang shock. Ah, ini kita tak boring. Ini kita GRS, BIOS GRS. Siapa belum tengok test drive walk around saya, sila pergi tengok. Okay, kita ni memang shock. Enjoy lah, enjoy. Okay, test drive saya kita ni memang enjoy. Okay, pada pemuda-pemuda yang minat Toyota BIOS, suka lari, harus beli kereta ni. Okay, sana ada Subaru XB dengan Subaru Forester. Boring lah, tak payah. Kita tengok yang lain, apa yang ada lagi? Eh, ada jual mas. Ada jual mas eh. Ada jual sayur. Farm factory, sayur, hydroponics. Ni pula sterilizing, yes, healthy air freshener. Spin the wheel. Spin the hardest that you can. Okay. Yes. Oh, ini kereta cantik. Ini apa cerita ni? No spill. Oh, you want to no spill mark. Okay, let's go. Let's go. Ada apa ni? Oh, NSX. Salah satu kereta favorite saya eh. Ini jual coating. Oh, PPF. Dia jual PPF. Ha, cantik, ramai. Okey, oi, ada kereta apa tu? Kereta monster, boy. Jom kita tengok kereta monster. Jangan buang masa lagi. Orang monster ni. Inilah kereta. Apa kereta ni? Aku pun tak tahu. Kereta Le Mans, boy. Okey. Kereta Le Mans. Inilah kereta. Tengok. Ui, abang ambil gambar. Aku belah. Okey, ini counter monster eh. Pada korang yang tak tahu, counter monster kat sini. Dekat belakang sekali. Lepas tu ada Lamborghini. Lamborghini yang lama. Ini JQX. JPM Motorsport lah. Eh, bukan. Yang ni ialah JQK 22. Okey, Liqui Moly punya tempat. Ini XPEL. Eleanor pun ada, boy. Siapa tahu, siapa kenal Eleanor? Ini Eleanor eh. Eleanor daripada cerita Gone in 60 Seconds. Mustang Eleanor, nampak? Okey. Memang cantik kereta ni, klasik. Di mana Nicolas Cage larikan kereta tu. Ni kereta Falcon lah. Cat semua dah Falcon. Falcon Skyline GTR R34. Kereta milik JPM eh. Ini kereta milik JPM. Okay. Nissan Falcon. Nissan Falcon pula. Falcon Skyline GTR 34. Ada eh, dia menang menang apa-apa perlawanan. So saya nak cari orang JPM lah. Sama ada saya boleh pergi review kereta di JPM Museum. Okay, siapa kenal JPM Museum? Okay, so itu sikit sebanyak dia punya floor lah. Okay, Volkswagen. Depan ada Vermas Group, Kia, Peugeot dengan Mazda. BMW di depan, Wilcox, BMW, Mini, apa nama, Proton. Di sini ada Isuzu, sini belah JPM dan aksesori-aksesori seperti Liqui Moly, Monster, dan kita tengok last di belakang sana sekali.
kita nak pergi ke belakang sana. Okay guys, sebelah kita Monster eh. Ini dia Kalis punya counter dan ini main stage lah, center stage, di mana dia orang akan buat lucky draw dan lain-lain. Okay, ini kita Evo. Evo dari mana aku tak tahu. Okay, siapa yang tahu Evo generasi mana, bagi tahu kat komen, aku bagi hadiah. Okay, kuih keria 2 keping. Tengok, oi yo, dia punya kereta memang gila boy. Beautiful car. Ini mesti ada air suspension lah. Ini pula Evo generasi mana. Aku bukan peminat Evo eh, so aku tak apa-apa kenal lah. Ini lagi sebiji. Okay, ini lagi sebiji. Yang ni Evo ke Proton Inspira? Banyak orang kena eh. Okay, Subaru WRX STI. Cantik, cantik. Ini pula apa? M2 ke? Tengok dia punya wing kat belakang tu. Oi yo. Okay, yang ni pula apa? Yang ni pula Nissan 350Z lah. Ni Mazda RX-7. Eh bukan, ini kereta. Ya, Mazda RX-7. Okay, ni lagi satu Mazda. Kereta ni semua JDM eh, JDM. Siapa peminat JDM? Aha. Ini dia kereta JDM. Okay, ini pula RX-7. Cantik kan? Dah banyak dah. Banyak kereta-kereta JDM. Siapakah yang letak kereta kat sini? Tengok. Ui, Mazda Drive Group. Okey. Dia geng Mazda lah ni. Kereta ni korang nak tengok apa rupa saya. Ini kereta saya. Tengok eh. Ini kereta aku. Okey, nampak tak? Aku memang matching dengan kita ni kan. Jangan lupa subscribe, tekan subscribe eh. Jangan main-main. Okey, dekat sini pun boleh main Segway, main apa ni, skuter, main go-kart, electric go-kart eh. Tengok budak tu. Main-main eh. Okey, ada counter-counter car wash to you, RHB Bank, Trapo, siapa yang nak beli Kamet, ya. Yeah. So itu sedikit sebanyak lah. Okay. Counter semua dah. Semua dah habis lah. Belum. Proton. Aku belum cover Proton lagi. So ini dia. Proton eh. Proton Iris. Aktif. Di mana kita mencari kereta. Kita menghilangkan diri. Kita jumpa dia kat sini. Proton Iris. Aktif. Dalam warna. Warna apa ni? Aku dah lupa lah. Apa warna dia? Citric apa? Mana warna dia? Tak nampak lah, tak ada warna. Ini dalam warna Citric Orange kalau tak salah. Warna X50 lah, X50 eh. So itu saja tour kita. So saya akan pergi buat review kereta-kereta individu. Jangan lupa like, share, subscribe. Kita jumpa lagi. Ini dia pemandangan terakhir sebelum kita cakap bye-bye. Ini dia Convention Center Expo Hall.